Orang ramai dinasihatkan supaya tidak panik terhadap viral di media sosial mengenai jangkitan rotavirus yang didakwa berpunca daripada air pancut di dataran satu Malaysia, Kelabang di sini. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Ghazali Osman berkata pihaknya kini sedang menjalankan siasatan berhubung isu berkenaan dan perlu mengambil sedikit masa bagi mengkaji dakwaan yang disebarkan.